sama-sama Bengkok Adventure. Hari ini aku turun mancing lagi dengan berbekalkan rod Beckley, reel Devilcraft Cetus Attack SW500, tali Apex Republic 6 pound serta biasalah akan guna lagi power ni. Okey. Apa lagi? Jom pergi mancing. Yes. Kelas deh, kelas. Alhamdulillah. Last lap. Last. Thank you.
Wow. Kelas, Beb. Kelas. Wuh. Up. Sabar. Bertenang. Kan tak akan dilepaskan. Cukup sekadar untuk bergambar. Wow, yes. Okay, begitulah kesudahannya cerita hari ini daripada Road Bangkok Adventure. Kepada semua rakan-rakan Road Bangkok Adventure yang telah menyokong kami, kami ucapkan ribuan dan jutaan terima kasih di atas sokongan anda itu. Tanpa sokongan anda, siapalah Road Bangkok Adventure. Okay, dengan itu kita berjumpa lagi di lain video.